Alright, hari ni ayah nak kongsikan satu benda yang sangat penting. Satu kelebihan yang ada pada ayah yang ramai orang cari. Jadi hari ingat inilah tiba masanya untuk ayah kongsikan kepada anda semua macam mana kita nak tahu kondisi motosikal dalam keadaan baik ataupun tidak. Ilmu yang ayah nak kongsikan ni nilai harganya RM10,000. Kenapa ayah cakap RM10,000? Sebab dulu dapat bagi tahu dia macam mana nak tahu dia berani offer ayah RM10,000 masa tu. Ayah rasa hari ni ayah patut kongsikan kepada semua orang ramai. Jadi semua orang boleh tahu ayah buat macam ni. Satu kelebihan daripada ayah dah kurang, tapi tak apa, ayah ready. Ini yang dikatakan kita sama-sama naik, betul? Alright, jom ikut. Motor tu pernah jatuh tidak, kita akan tengok di bahagian-bahagian bucu dia. Form. Okay. Ni handle, laser, lever, footrest, exhaust. Okey, bahagian-bahagian bucu ni memang kita akan nampak. Bahagian-bahagian bucu ni senang di repair, senang diganti. Ada satu part yang kita tak boleh nak tukar ganti. Ini yang dikatakan ilmu harga RM10,000 yang ayah nak kongsikan. Jom mari ikut ayah. Nampak tak? Okey, ini nama dia marking tengkuk. Tugas dia adalah bila kita membuat pusingan atau kita membelok, okey, dia akan lock, dia akan touch. Nampak tak? Dia tak nak supaya bila kita membelok, kita punya handle ni ada dekat tag. Okey, saya buat demo sikit. Jadi bila ada tengkuk kat bawah tu, bila kita pusing, handle ni dia tak kena tag. Jadi bila kita tengah main minyak, tak adalah sampai tangan kita, jari kita bersentuh dengan tag. Okey, ini mengganggu kita bila kita tengah riding. Okey, nampak? Ini tugas tengkuk di sini. Okey. Dan juga salah satu fungsinya kita boleh dapat tahu motor ni pernah kemalangan di belah kiri ataupun di belah kanan. Contoh di belah kanan, bila dia touch dengan tengkuk ni, pak, secara kuat dia akan ada kesan lekuk di dalam. Okey, dia akan ada kesan lekuk. Jadi bila nak tengok motor, nombor satu, rubber dulu dalam. Kalau rasa flat, maksudnya dia tidak pernah ada kemalangan di belah kanan lah. Okey, rasa pula yang belah kiri. Kalau kata marking ni hilang, okey, tombol ni hilang, itu adalah satu pernah kemalangan ataupun jatuh teruk. Okey, tombol ni sukar nak patah, sukar nak hilang, melainkan dia ada impact yang sangat kuat. Motor-motor, marking motor yang lain yang dapat dikongsikan, Aprilia RSV4. Okey, nampak tak tombol dia? Okey, ini tombol dia. Ada lagi. Ini CBR 1000. Nampak tombol dia? Ada lagi. Okey, jom kita zoom lagi. Ada lagi tombol dia. Jadi kalau nak tahu tu, kita raba lah bahagian dalam ni, sama ada dia berlekuk ataupun dia flat. Jadi kalau berlekuk, maksudnya dia pernah jatuh lah. Okey, tetapi cuba kita tengok motor yang ni. Mana tombol ni hilang? Okey, ni tombol ni, marking yang saya cakap tadi. Okey, tombol ni ada kesan patah. Okey, ada kesan patah, bermaksud ada satu impact yang sangat kuat. Bermakna di bahagian belah kiri dia pernah ada jatuh teruk tu, di bahagian tengkuk, sama ada belah kiri ataupun belah kanan, sama ada dia berlekuk ataupun dia pernah patah. Okey, jadi berhati-hati ya. Alright, itu saja yang saya dapat kongsikan. Satu ilmu yang nilainya harga RM10,000. Harap semua dapat kongsikan kepada orang ramai supaya semua orang boleh tahu macam mana kita nak tahu kondisi motor kita pernah jatuh ataupun tidak, pernah kemalangan teruk ataupun tidak. Alright, jumpa lagi. Assalamualaikum.